pergi dekat bahagian chatting, anda usah masukkan www.canva.com. Jadi kita akan gunakan perisian Canva hari ini bagi membina grafik. Okay, grafik-grafik ini kita nak letakkan dekat laman web lah. Okay, contohnya kita nak buat header ke, kita nak buat button ke. Jadi grafik-grafik ini kita nak masukkan, kita nak letakkan dekat laman web ataupun nak buat untuk profile ke. Okay, nak buat untuk nak edit image ke. Dan awak nak masukkan dekat website. Jadi cara kita nak edit, kita boleh menggunakan perisian secara online iaitu canva.com. Okey, saya nak semua buka perisian Canva. Okey, buka perisian Canva. Okey, bila dah buka perisian Canva, okey nampak eh yang Ustaz share ni? Nampak? Ustaz tanya siapa ni, tunggul ke? Nampak tak skrin tu yang Ustaz share perisian Canva? Okey, terima kasih Ais. Seorang je jawab. Yang lain macam mana? Awak jangan pergi kelas, kadang jadi tunggul eh. Dengar je. Ustaz nak awak sama-sama buat. Bukannya sekadar jadi tunggul, masuk kelas tengok je orang buat. Orang buat, kita tengok. Orang buat, kita tak buat. Tugasan ni untuk pemarkahan bagi peperiksaan akhir tahun. Jadi awak kena buat. Semua kena buat. Okay? Awak mungkin akan ada dua tugasan. Ini tugasan yang pertama. Tugasan yang kedua, kita akan menggunakan Scratch. So yang ni lagi senang daripada Scratch. Eh, lagi senang sebab dia tidak melibatkan kepada coding. Dia tak ada coding, dia tak ada yang melibatkan kepada logik. Okay, benda yang senang untuk awak buat. Jadi kalau boleh terus buat. Okay, buka perisian Canva ni. Tak maaf, Ustaz kurang sihat. Okay. Seterusnya, Ustaz nak awak log in. Okay. Pergi dekat bahagian atas tu kan. Ada berkenaan dengan account awak sign in ataupun log in. Contohnya, Ustaz sign out dulu. Okay, bila awak buka perisian Canva. Okay, dia akan jadi macam ni, keluar macam ni. Awak sign in dulu, klik sign in. Okay. Nak senang, sign in pakai account Google awak. Okay, Gmail awak tu lah. Tak kisahlah nak pakai account apa ni, sekolah ke ataupun awak ada account lain ke. Okay, boleh gunakan account awak. Okay, seterusnya. Kalau boleh pakai email sekolah sebab email sekolah tu dia ada account EDU. Jadi kalau ada domain EDU ni, ada beberapa tools yang awak boleh gunakan secara percuma kalau gunakan domain EDU. Okay, ada yang tak ada. Kalau gunakan domain biasa mungkin ada function yang awak tak boleh nak gunakan. Okay, klik. Katanya Ustaz login menggunakan email Ustaz. Okay. Jadi ini adalah paparannya. Kalau lihat dia punya paparannya macam ni. Okay. So dekat sini, bila awak perhatikan dekat dia punya muka depan dia tu, dekat tengah-tengah tu. So dekat sini dia ada what will you design. Okay, contohnya kita nak buat presentation ke. Dia dah ada default size. Okay, contohnya saya pilih presentation dekat bawah ni. So dia adalah default size dia. Okay, contohnya yang ni adalah lebar sikit HD 1920x1080. Okay, semua sama. Dia ni kecil sikit. Ni sebelah dia bukan widescreen 1024768. Okay, so dekat sini. Tapi saya tak nak gunakan yang ni, kita akan buat
menggunakan custom size. Okey, yang pertama kita nak buat button. Okey, kita nak buat button. Contohnya kita ada button, button yang pertama berkenaan dengan home. Okey, semua button yang pertama sana semua sama, button home. Button yang kedua sana buat game rules. Okey, yang ni tak kisahlah. Button yang seterusnya tak kisah awak nak buat button apa yang menceritakan berkenaan dengan sukan yang awak pilih. Okey. Button yang ketiga sana buat gallery contohnya. Okey, dekat sini kita akan gunakan custom size. Awak klik custom size. Okey, dia akan keluar macam ni. Okey, width ni lebar dia. Sebelum tu pastikan awak sign in. Tujuan awak sign in. Okey. Bila awak dah buat design, dia secara automatik dia akan simpan dekat account awak. So lain kali awak buka, awak boleh jumpa semula design yang telah awak buat sebelum ni. Okey. Usahakan awak masukkan dia punya custom size lebar 150. Tingginya adalah 200. Okey, pixel eh, px. Sebab kita gunakan untuk paparan komputer dan juga monitor, jadi kita akan gunakan dalam unit pixel. Okey. Kalau kita nak cetak, jadi kena ukur dalam unit sama ada inci ke milimeter ke sentimeter. Okey. Okey, 150 darab 200 pixel. Seterusnya tekan create new design. So dia akan keluar macam ni, lambat sikit. Awak line ni slow pula tu. Okey, setakat ni ada nak tanya ke, ada masalah? Ada nak tanya? Tak ada Ustaz. Okey, bagus. Kalau boleh respon eh. Terima kasih Akilah respon. Okey, jadi ini adalah kita punya paparan dokumen kita. Awak boleh zoom lah kalau nak zoom. Okey, dekat bawah tu ada sliding tu kan. Nak besar apa, biar nampak besar sikit ke kecil ke. Ini zoom saja, saiznya sama eh. Okey. Contohnya kita buat button yang pertama dulu. Kita namakan dekat atas, bahagian atas tu untitled design. Okey, namakan dulu. Contohnya Ustaz namakan sebagai button ataupun butang. Okey. Namakan dekat bahagian atas tu yang ada share dekat atas tu sebelah dia. So awak namakan dekat situ. Okey, dekat sini kita dah ada background sini, warnanya putih. Eh? Background kita belakang ni warnanya putih. Kalau awak nak tukar kepada warna lain, so klik dekat dekat kotak ni. Okey, dekat page ni klik. Okey, pergi dekat bahagian atas ada background color. Okey, background color. So dekat sini awak boleh tukarkan kepada warna yang ada ni. Ha, contohnya kan, kelabu ke, nak merah ke. Okey, contohnya Ustaz gunakan kelabu. Nah, kalau tak ada warna dekat sini, awak boleh tekan yang dia tambah ni. Add a new color. So awak klik. Awak gerakkan je lah ni sliding ni. Ha, nak pilih warna yang mana. Okay. Dia ada ni RGB. Warnanya dipaparkan dalam masa 16. Kalau dekat bawah tu awak perhatikan. Okay, yang ada hashtag tu. Okay, ni kod dia dalam asas 16. Pilihlah warna mana yang awak nak gunakan sebagai background. Okay, kuning ke, kelabu ke. Kuning lah contohnya. Saya buat kuning. Okay.
Seterusnya nak masukkan elemen grafik. Nak masukkan elemen grafik, awak pergi dekat elemen. Okey, dekat sebelah kiri tu ada elemen. Okey, elemen. Lemon, lemon, lemon. Okey, nak gunakan, awak nak gunakan shape ke, nak gunakan font gambar ke. Contohnya kita nak buat button yang pertama berkenaan dengan home. Contohnya kan. Kita cari home. Ada tak gambar home? Okey, cari home. Tengok dekat sini. Nak guna grafik boleh, nak gunakan yang simple boleh. Nak gunakan yang bergerak pun boleh. Kalau ada lah dekat sini. Okey, contohnya Ustaz pilih, Ustaz soalkan berkenaan dengan grafik sahaja. Ustaz tak nak foto. Okey, kita klik dekat grafik. So dia akan pilih bahagian grafik je lah. Okey, contohnya okey, Ustaz nak ambil yang ni. Rumah ni. Kita tarik. Letakkan dekat sini. Tak nak lah, Ustaz nak yang simple je. Ustaz nak yang ni. Okey, tarik. Letakkan dekat sini. Okey, resize lah. Ikut size yang kita nak gunakan. Okey, contohnya Ustaz letakkan kat sini size dia. Okey. Warnanya nak tukar kepada warna lain. Double click. So, sorry. Klik. Dekat atas tu kita ada color. So, boleh tukarkan kepada color yang kita nak. Contohnya Ustaz nak warna. Apa Ustaz nak? Warna biru. Okay. Pilihlah warna biru. So, dia ada dekat atas ni. Warna biru. Okay. Itu home. Okay. Bawah ni Ustaz nak letakkan teks. Nak masukkan teks, pergi dekat sebelah kiri tu ada teks. Okay, klik dekat teks. Kita boleh masukkan heading, add a heading. Okay, klik, tarik, letakkan dekat bawah. Okay, contohnya yang ni button yang pertama berkenaan dengan home. Okay, namakan home. Kita nak besarkan lagi dia punya size dia kecil sangat. Okey. Besarkan je. Klik saja. Ataupun boleh masukkan berapa size yang kita nak. Okey. Ni contoh button yang pertama. Home. Sesuaikan size dia. Ustaz nak color sama macam color grafik tu. Okey. Klik dekat home. So color ni. Okey. Dekat text color tu eh. Dekat sini atas ni ada. Ustaz nak pilih biru juga sama. Okey. Jadilah macam tu. Okey kelas, setakat ni jelas? Jelas. Okey, terima kasih Tengku. Yang lain macam mana? Jangan jadi tunggul eh. Sama-sama buat. Kelas. Okey, terima kasih yang respon Putri. Siapa lagi? Putri Aish. Putri. Jadi hari ini siapkan button. Minggu depan semua ni button yang awak buat. Terus kita nak masukkan ke dalam apa ni? Google Site. Okey, kita nak masukkan dekat Google Site. Senang je. Sebenarnya Canva ni senang je. Sebab kita menggunakan yang version yang free. So setakat yang free ni banyak juga function yang kita boleh gunakan. Features yang kita boleh gunakan. Okay. Okay, dah siap button yang pertama. Buat button yang kedua. Okay. Contohnya button yang kedua, kita nak color, konsep colornya sama macam button yang pertama. Jadi kita akan buat satu page baru dengan cara kita tekan duplicate page. Okay, atas tu kan. Dia ada duplicate page. So klik duplicate page, so dia akan buka page yang kedua yang sama macam page yang pertama. Okay, contohnya kita buat berkenaan dengan rules. Tak buat bahasa Inggeris bolehlah eh. Rules. Peraturan. Contohnya. Okay. So bolehlah buat ni. Tukarkan teks dia. Lepas tu grafik dekat atas tu. Janganlah kita gunakan
grafik yang sama, kita tukarkan kepada grafik yang lain. Terus, contohnya kita gunakan. Ada tak rules? Cuba cari rules. Contohnya Ustaz cari rules. Apa pergi dekat elemen eh? Rules. Jadi Ustaz tengok text pun. Okay, rules. Carilah yang ada grafik sikit berkena yang menunjukkan macam rules. Contohnya Ustaz guna yang ni. Kan. Buku ni. So, letakkan tengah. Okay, buku ni kita nak warna. Dia yang grafik saja. Kalau image, kita tak boleh tukarkan warna dia. Kalau dia grafik, macam ikon macam tu kan. Macam ni kan. So, kita boleh tukarkan dia punya warnanya. Okay, contohnya ni saya gunakan biru, gelap sama. Rose. Okay. Lepas tu buat yang ketiga pula, tiga button. Kita ada tiga button, jadi kita kena buat tiga button. Okay, duplicate page. Button yang ketiga, gallery. Okay. Image ni saya buang. Kita cari berkenaan dengan gallery. Click elements. So, type gallery. Ada tak? Contohnya macam ni. Gallery. Saya guna image macam ni. Okay. Hitam. Dia warna hitam. Kita tukarkan kepada warna biru. Okay. Contohnya macam ni. Okay, siap tiga button. Okay, setakat ni ada yang nak tanya? Ada yang nak tanya? Okey, kelas tandakan kehadiran di Google Classroom. Jangan lupa tandakan kehadiran di Google Classroom. 19 orang lagi yang belum tandakan kehadiran. Ustaz sebutkan namanya Aisyah Humaira, Imran Akmal, Farhan Syami, Humaira binti Azmi, Muhammad Syahid, Ben Yamin, Adam Haikal, Adib Syauki, Aidit Muhammad Fauzi, Amir Haziq, Ezwan Emir, okay, Muslih Hudin belum tanda lagi, Nazim Sabir, Nur Aina Nadirah, Nur Atikah, Nur Kisha Rifkah. Okay, sila tandakan kehadiran di Google Classroom sekarang. Okay, tandakan kehadiran di Google Classroom sekarang. Okay, tukar Ustaz. Ada yang nak tanya ke? Tak ada. Yang lain macam mana? Tak ada nak tanya. Yang ada 20 orang. 19. 19 yang hadir maksudnya ada 10 orang yang tak hadir. Semakin ramai yang tak hadir kelas. Kenapa? Pagi tadi ramai tak kelas? Tolong respon sikit. Kelas pagi tadi ramai ke? Tak sangat. Sama macam ni juga. Kenapa? Apa sebab? Mungkin ada yang diuji dengan kesihatan. Okey, tak apalah kan. Jangan sengaja pula tak hadir. Boleh lah Ustaz. Tak ramai sangat. Okey, setakat ni jelas. Jelas eh? Boleh buat. Okey, boleh edit dulu. Boleh edit dulu. Sebab sekejap lagi Ustaz dah nak keluar. Okay, edit dulu. Kalau ada pertanyaan, sila tanya sekarang. Hmm.
Senang je kan menggunakan Canva ni. Senang aje. Kalau dah siap kita nak download, so kita boleh gunakan download tu. Dia ada download. So kita boleh download dalam format yang kita nak gunakan lah. Okay. Nanti saya akan terangkan berkenaan format ni. Awak boleh animatekan juga. So bila awak animatekan, awak kena save dalam format GIF. Okay, macam mana nak buat animation? Klik je dekat image. Contohnya saya nak buat animation dekat image ni. Okay, dekat grafik ni, home ni. Okay, klik dekat home. Dekat atas tu ada animate. Animate ni. Okay, klik animate. So dekat sini adalah beberapa animation yang kita boleh gunakan. Contohnya rise. Okay, tengok rise. Sub macam tu kan. Sub. Okay, ada animation. Okay, yang ni contohnya. Sub. Ha, tengok. Kita buat macam ni. Senang je nak gunakan animation dia. Okay, contohnya start play. Ha, tengok macam mana dia bergerak. Oh, dah buat. Sub. Okay, ni button yang pertama dah. Tengok. Okay. Boleh explore yang lain kalau nak gunakan dekat sini. Nak masukkan bunyi pun boleh. Ada audio. Okay, audio. Boleh gunakan audio yang ada ataupun kita boleh masukkan audio kita sendiri. Tapi tak perlu sangat pun buat animation, masukkan audio. Cukup ada grafik macam ni. Sebab kita nak buat button. Okay, cukup macam ni saja untuk dijadikan sebagai button. Okay, button navigasi yang akan memaparkan halaman yang berkaitan. Okay, kelas. Jangan lupa tandakan kehadiran setakat ni. Ada 12 orang lagi yang belum tandakan kehadiran. Okay, sila tandakan kehadiran anda sekarang. Hafiz ada Hafiz. Hafiz tanya apa ni? Hafiz? Mana Hafiz? Ya Hafiz. Mana Hafiz? Hello Hafiz. Mana Hafiz? Hafiz tanya apa ni? Nak kena buat tentang apa? Minggu lepas Hafiz datang kelas. Minggu lepas Hafiz hadir. Itulah datang sekejap. Okey, kena buat sebuah laman web. Jadi kita dah buat storyboard. Storyboard kena buat. Jadi kena ikut. Nanti saya akan letakkan kemudian video pembelajaran pada minggu-minggu lepas. Okey, berkenaan dengan yang pertama kena buat storyboard. Okey, jadi soalan tugasan awak kena buat berkenaan dengan satu permainan. Okey, awak ceritakan berkenaan dengan satu permainan. Tak kisah sama ada permainan moden, permainan tradisional ataupun permainan elektronik. E-sport. Apa-apa permainan. Jadi sekarang ni awak kena buat, designkan dulu storyboard. Kalau tak designkan dulu, belum design lagi tak apa. Nanti saya masukkan video so awak belajar dekat situ macam mana nak buat storyboard. So sekarang ni awak pilih dulu sukan apa yang awak nak buat. Contohnya Hafiz pilih bola sepak. Okay. Jadi Hafiz kena ceritakan berkaitan dengan bola sepak. Okay. Jadi minggu lepas, kelas minggu lepas awak dah buat storyboard. Kelas minggu ni kita buat design menggunakan perisian Canva. Okay, jadi sekarang ni design dulu macam ni. Yeah, design dulu macam ni sebab minggu depan kita akan gunakan design ni, kita akan masukkan pada laman web. Okay Hafiz, jelas tak? Jelas? Tak dengar. Okey. Ada lagi nak tanya?
Okey, kalau dah siap button, mungkin awak boleh buat untuk header. Header kan. Ataupun nak test, nak belajar-belajar dekat sini ke. Tapi header kita boleh gunakan dekat Google Site. Di Google Site pun ada yang kita boleh masukkan header dekat situ. Ataupun awak nak buat logo lah.